Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Tajuk inovasi STEM saya pada hari ini, pengintegrasian pembelajaran berasaskan projek IBL Inquiry Based Learning 5E untuk tajuk Endangered Species and Biodiversity menggunakan platform digital Wacklet. Inovasi STEM yang dijalankan ini adalah berfokuskan kepada pelajar, iaitu membantu pelajar mengenali spesies yang kian pupus serta punca dan cara mengatasinya menerusi kaedah pembelajaran PBL 5E. Membantu pelajar-pelajar dalam membuat penerokaan terutamanya pada tajuk-tajuk yang sangat luas dan yang memerlukan pemahaman aras tinggi. Pelajar dapat berdemonstrasi 6C, iaitu kemahiran abad ke-21, antaranya creativity, critical thinking, communication, collaboration, curation dan citizenship. Tajuk Endangered Species and Biodiversity merupakan topik 2 Ecology, Traits of Biodiversity, Sukatan Biologi Semester 2, Matrikulasi. Pelajar kurang berminat dengan tajuk ini kerana kurangnya kesedaran atau tidak mengetahui status sebenar tahap kepupusan spesies yang ada. Pelajar juga merasakan tajuk ini membosankan kerana kurangnya sumber-sumber maujud, bahan bacaan atau pencarian maklumat secara fizikal yang membosankan serta memerlukan kefahaman aras tinggi menerusi pembacaan dan kebolehan menghubung kait. Sebelum memulakan PDPC, semua maklumat tugasan dimuat naik di dalam Google Classroom pelajar-pelajar, antaranya soalan TAS. Taklimat cara menggunakan Wacklet di mana pelajar-pelajar ini pertama kali diperkenalkan dengan ruangan digital Wacklet. Pelajar-pelajar juga dikumpulkan dalam satu ruangan My Collection Wacklet di mana guru boleh melihat semua tugasan-tugasan yang telah dihasilkan oleh pelajar. Soalan TAS telah dikongsi dengan pelajar menerusi PowerPoint. Sebagai set induksi, video YouTube daripada National Geography telah dikongsikan untuk memberi idea kepada pelajar-pelajar akan tugasan yang akan mereka laksanakan. Di dalam soalan TAS juga diberikan garis panduan yang perlu diikuti oleh pelajar-pelajar. Pelajar-pelajar bertindak dalam bentuk kumpulan kecil akan berbincang bersama mereka untuk penjanaan idea ataupun brainstorming. Pelajar juga diberi pautan link untuk website IUCN, iaitu International Union Conservation of Nature, untuk membantu mereka membuat pencarian spesies yang pupus di dunia. Ini merupakan E yang pertama, iaitu engage. Untuk E yang kedua, dengan menggunakan pengkalan data IUCN, pelajar-pelajar akan membuat pencarian spesies yang mereka berminat berdasarkan data yang telah diberikan oleh IUCN. Pelajar perlu membuat pembacaan yang lebih untuk memahamkan permasalahan yang wujud serta mesti menghubungkait dengan masalah dunia sebenar. Pelajar juga bebas menggunakan pencarian menerusi Google Search, Advanced Search ataupun Google Scholar untuk mendapatkan maklumat-maklumat dengan lebih terperinci. Semua maklumat yang telah dibaca akan dikongsi oleh pelajar menerusi Wacklet masing-masing. Contohnya,
Ini adalah satu contoh paparan Wakelet bagi sebuah kelas. Semua maklumat pencarian pelajar akan dikongsi di dalam ruangan-ruangan khas yang akan dibuat oleh pelajar sendiri. E yang ketiga iaitu explain. Semua bahan pencarian pelajar akan dikongsi di dalam ruangan Wakelet mengikut kreativiti masing-masing. Hasil daripada bacaan, pelajar akan melengkapkan worksheet berdasarkan pemahaman serta penerokaan yang telah dibuat. E yang keempat iaitu elaborate. Semua bahan carian pelajar, worksheet akan diubah untuk pembentangan. Pelajar-pelajar akan menyediakan slide pembentangan dalam bentuk PowerPoint ataupun Canva. Ini merupakan satu contoh pembentangan yang telah disediakan oleh pelajar. Selain daripada slide pembentangan, pelajar juga akan menyediakan pamphlet ataupun brosur untuk kempen alam sekitar. Daripada hasil pencarian pelajar, sebanyak 30 spesies dari serata dunia telah dikenal pasti sebagai pupus atau bakal pupus. Untuk itu, semua spesies-spesies yang telah dikumpul dan diplotkan di dalam bentuk map iaitu digital map melalui Padlet. Setiap spesies dimasukkan mengikut kawasan yang telah dikenal pasti dan pelajar-pelajar akan memplot serta memberikan serupa sedikit mengenai spesies yang pupus. E yang kelima, evaluation. Untuk evaluation, pelajar-pelajar telah didaftarkan dalam Wakelet Student Ambassador Program di mana dalam setiap fasa 5E, rubrik disediakan oleh pihak Wakelet. Di mana dalam setiap fasa penyelesaian tugasan, pelajar-pelajar akan menerima satu lencana sebagai tanda telah melengkapkan tugasan di fasa tersebut. Kesemuanya ada 5 lencana yang perlu diperolehi oleh pelajar untuk melayakkan mereka menerima sijil pentauliahan Wakelet Student Ambassador Program. Seramai 59 pelajar telah berjaya mendapat sijil pentauliahan ini. Kesimpulannya, pembelajaran berasaskan projek dan inquiry dapat membantu pelajar dalam menyelesaikan tugasan berpusatkan pelajar, membantu pelajar membuat penerokaan dan pembacaan yang lebih meluas. PDPR inquiry terbimbing secara online merupakan satu alternatif baru untuk pelajar menerokai topik yang luas dan sukar untuk dipelajari secara non-face to face. Menggalakkan pelajar untuk pembelajaran secara kendiri yang lebih aktif. Inovasi ini menunjukkan kesediaan pelajar serta kemampuan dalam menjalani pengajaran dan pembelajaran secara inquiry dengan integrasi teknologi untuk pembelajaran secara online yang lebih berkesan. Dan yang lebih membanggakan, seramai 59 pelajar ini telah mendapat pengiktirafan yang bertaraf antarabangsa yang akan menjadi titik permulaan untuk digital citizenship mereka. Sekian, terima kasih.